saya nak sebutkan tuan-tuan, istilah kerajaan itu dalam bahasa Melayu itu sendiri, kerajaan. Kata akar kerajaan ialah raja. Bermakna tuan-tuan, raja itu merupakan kekuatan. Wujudnya sebuah kerajaan tanpa raja, walaupun dalam sains politik menyebutkan ini, untuk mewujudkan sebuah negara mesti ada pemimpin, mesti ada rakyat, mesti ada tanah air, mesti ada perlembagaan, mesti ada kedaulatan. Tapi dalam sejarah kita, istilah kerajaan itu menggambarkan bahawa nak wujud sebuah negara mesti ada raja. Sebab itu tuan-tuan,